Terimalah syariat saya dengan Tuhan untuk anda semua pada pagi ini. Kualiti menanti. Kualiti menanti. Kerana aku, kerana bekerja, kerana bos, kerana jabatan, kerana organisasi, kerana pelanggan-pelanggan. Pelanggan membawa berita kecewa. Suara mereka lantang mencecah barang selepas guna. Jemuhan selepas pematan diterima. Suara rintihan menuntut kualiti idaman. Organisasi belanja jutaan dana mengharap perubahan tercipta. Tapi kini kualiti menanti. Kualiti menanti puluhan dekad. Kualiti menanti kelahiran jauhan. Kualiti menanti perubahan sikap. Kualiti menanti warga kerja berwawasan. Nukilan kawasan 2020 menjadi destinasi. Warga kerja pasti menghimpun harapan. Penantian kualiti perlu disegerakan. Harapan akan tinggal harapan. Wawasan akan tinggal wawasan. Warga kerja masih berdiam dalam selimutan. Wawasan menuntut perubahan. Wawasan seiring adakan paradigma. Transformasi merubah gerak kerja. Kualiti dalam genggaman. Genggaman kuat warga merdeka. Mengetepikan agenda diri. Menafikan penantian kualiti. Demi maruah bangsa, negara dan agama. We are champion. MPKK Rise as One. Azri Syarif, 23 Februari.